Assalamualaikum murid-murid. Apa khabar? Ingat cikgu lagi tak? Cikgu Yaya harap anda semua dalam keadaan sehat hendaknya. Pada hari ini, cikgu Yaya akan mengajar kamu mata pelajaran sejarah tahun 5 KSSR, tajuk Warisan Negara Kita, Unit 1, Institusi Raja Tonggak Kedaulatan Negara. Baiklah murid-murid, apakah itu institusi raja? Untuk pengetahuan murid-murid, institusi raja di negara kita telah wujud sejak zaman kerajaan Melayu awal dan diwarisi sehingga kini. Sultan atau raja merupakan ketua kerajaan yang berkuasa ke atas rakyat dan kerajaannya. Sultan menduduki tempat tertinggi dalam sistem pemerintahan. Tahukah murid-murid? Gelaran ketua kerajaan telah bertukar daripada raja kepada sultan selepas kedatangan Islam. Sultan merupakan payung kepada rakyat. Walau bagaimanapun, kuasa sultan mengalami beberapa perubahan dari semasa ke semasa. Kuasa sultan ketika zaman kerajaan Melayu awal, baginda merupakan ketua kerajaan. Baginda berkuasa mutlak dan berkuasa ke atas semua keputusan yang berkaitan dengan undang-undang dan pentadbiran. Namun begitu, ia berubah ketika pemerintahan British, di mana sultan sebagai ketua negeri sahaja. Sultan hanya berkuasa ke atas hal agama Islam dan adat istiadat orang Melayu, dan British telah menjadi penasihat dalam hal ehwal pentadbiran. Seterusnya ialah kuasa sultan pada pemerintahan masa kini. Pada masa kini, wujudnya institusi Yang di-Pertuan Agong. Kuasa Yang di-Pertuan Agong atau Sultan tertakluk di bawah Perlembagaan Persekutuan atau Negeri. Pentadbiran negara diuruskan oleh Perdana Menteri, manakala pentadbiran kerajaan negeri diuruskan oleh Menteri Besar atau Ketua Menteri. Tahukah kamu bahawa hubungan dua hala antara raja dengan rakyat telah lama wujud sebelum Kesultanan Melayu Melaka lagi? Hubungan ini membawa kepada wujudnya konsep daulat dan derhaka. Daulat melambangkan kekuasaan raja terhadap kerajaan dan kawasan pemerintahannya. Derhaka pula bermaksud rakyat ingkar kepada perintah raja. Sebelah merupakan petikan daripada sejarah Melayu tentang wang adat. Petikan ini membawa maksud rakyat perlu memberikan taat setia sepenuhnya kepada raja. Raja hendaklah mentadbir dengan adil dan saksama. Petikan sejarah Melayu ini menceritakan tentang wang adat yang menunjukkan taat setia antara Sang Sapurba yang mewakili raja dan Demang Lebayaun yang mewakili rakyat. Wang adat bermaksud perjanjian. Sebagai rakyat, kita perlu patuh dan taat setia kepada raja bagi memastikan negara kita sentiasa aman. Baiklah murid-murid, akan menerangkan kepada kamu gelaran ketua negeri bagi negeri-negeri yang mempunyai raja. Terdapat 9 buah negeri yang mengekalkan institusi raja di negara kita. Kedudukan sultan sebagai ketua negeri sangat jelas dalam undang-undang tubuh setiap negeri. Undang-undang tubuh ialah perlembagaan bagi setiap negeri. Bagi Negeri Sembilan, rajanya yang bergelar Yang di-Pertuan Besar atau Yang Pertuan Besar. Bagi Negeri Pulau Pinang, Melaka, Sarawak dan Sabah yang tidak mempunyai sultan, ketua negerinya ialah Yang di-Pertuan Negeri. Manakala ketua negeri bagi wilayah persekutuan ialah Yang di-Pertuan Agong. Kedudukan baginda sebagai ketua negeri penting bagi memastikan perpaduan rakyat serta keamanan dan keharmonian negara. Yang berikut merupakan gelaran ketua negeri bagi negeri yang mengekalkan institusi raja. Negeri Perlis. Gelarannya ialah raja. Yang kedua, Negeri Kedah. Sultan. Yang ketiga, Perak. Sultan. Yang keempat, Selangor. Sultan. Yang kelima, Johor. Sultan. Yang keenam, Pahang. Sultan. Yang ketujuh, Terengganu. Sultan. Yang kelapan, Kelantan. Sultan. Dan yang terakhir sekali, Negeri Sembilan, Yang di-Pertuan Besar.
Murid-murid kena ingat tau gelaran ketua negeri bagi setiap negeri yang mempunyai raja. Baiklah murid-murid, sekarang Cikgu Yaya akan mengajar kamu cara untuk kita menghargai institusi raja. Okey rakyat, kita harus berasa bangga dengan institusi raja yang merupakan warisan negara kita. Oleh itu, kita perlu menghargainya dengan meraikan Hari Keputeraan Sultan. Kedua, mengisytiharkan bandar diraja. Ketiga, melantik Sultan sebagai Chancellor University. Dan yang keempat, menamai masjid, jalan, bangunan, lapangan terbang, sekolah, hospital dan jabatan bersempena dengan nama Sultan dan Permaisuri. Baiklah murid-murid, selain Malaysia, terdapat beberapa negara lain di Asia yang masih mengekalkan institusi raja. Antaranya ialah Istana Negara Malaysia. Ketua negaranya dikenali sebagai Yang di-Pertuan Agong. Yang kedua ialah Istana Citralada di Thailand. Ketua negaranya dikenali sebagai Raja. Tiga, Istana Negara Kemboja. Gelaran ketua negaranya ialah Raja. Terusnya, Istana Negara Jepun. Gelaran ketua negaranya ialah Maharaja. Tidak lupa juga kepada negara Brunei. Nama istananya ialah Istana Nurul Iman. Gelaran ketua negaranya ialah Sultan. Akhir sekali ialah negara Arab Saudi. Gelaran ketua negaranya ialah Raja. Baiklah murid-murid, sekarang Cikgu Yaya akan menerangkan tentang cara-cara untuk menunjukkan taat setia kepada Raja. Yang pertama, Perdana Menteri mengangkat sumpah taat setia di hadapan Yang di-Pertuan Agong. Yang kedua, Sultan memeriksa barisan kehormat pasukan askar. Yang ketiga, mengibarkan bendera semasa menyambut Hari Keputeraan Sultan. Yang keempat, bendera negeri dikibarkan separuh tiang sebagai tanda berkabung atas kemangkatan Sultan. Baiklah, ingat ya murid-murid, Yang di-Pertuan Agong dan Sultan merupakan pemimpin yang harus dihormati dan dihargai. Sebagai rakyat, kita haruslah memberikan taat setia kepada baginda sebagai pemimpin, menyanjungi dan menghormati baginda, dan mempertahankan warisan demi kemakmuran dan kesejahteraan negara. Alhamdulillah, tamat sudah pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu Yaya harap awak semua faham akan topik yang kita telah belajar pada hari ini. InsyaAllah. Jumpa lagi. Bye.